Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali. Anda bersama dengan saya Hezri Yassin dalam update PRU 13. PAS Perak menyifatkan saingan utama di Parlimen Kuala Kangsar adalah di antara calon PAS dengan bekas Naib Ketua Wanita UMNO Datuk Kamilia Ibrahim. Koordinator Jawatankuasa Strategik dan Isu PAS Perak berkata, Dr. Raja Ahmad Iskandar Al-Hais berkata, PAS tidak melihat calon BN Datuk Wan Muhammad Khairil sebagai saingan utama berikutan dengan kehadiran Kamilia yang akan bertanding atas tiket bebas di Parlimen itu. Menurutnya, Datuk Kamilia mempunyai pengaruh besar di Kuala Kangsar memandangkan beliau adalah Naib Ketua Wanita UMNO Pusat serta Ketua Wanita UMNO bahagian itu sebelum mengambil keputusan meletak jawatan. Beliau yang juga yang dipertua PAS Kuala Kangsar menggesa calon BN menarik diri daripada bertanding untuk memberi ruang kepada Datuk Kamilia bagi menghormati suara akar umbi terutama golongan wanita di seluruh negara. Jelasnya, jika dilihat pada progres penamaan calon, ternyata penyokong BN dari kalangan wanita sangat kurang dan ianya kemungkinan disebabkan Datuk Kamilia yang tidak disenaraikan untuk menjadi calon. Selepas penamaan calon, PAS Perak dan juga PAS Kuala Kangsar terutamanya melihat saingan ataupun perlawanan sengit adalah di antara dua pihak itu sendiri, iaitu di antara calon PAS Parlimen Kuala Kangsar, Saudara Idham Lim, dengan Datuk Kamilia itu sendiri yang mewakili suara wanita dan suara akar umbi UMNO itu sendiri. Dan kami tidak melihat calon daripada Barisan Nasional Datuk Wan Khairil adalah merupakan calon yang popular dan juga calon yang boleh memberikan saingan kepada saingan kami, iaitu PAS. Jadi saya melihat itulah persaingan hebat di Kuala Kangsar ialah di antara Datuk Kamilia dan dengan Wakil PAS itu sendiri. Dan saya sendiri pun di sini ingin menyeru jugalah kepada Datuk Wan Khairil supaya menarik diri daripada pertandingan yang ada hari ini sebagai menghormati Datuk Kamilia sebagai bonda kepadanya, sebagai suara wanita akar umbi dan juga suara wanita seluruh Malaysia. Sekurang-kurangnya 22 pemimpin dan ahli UMNO di seluruh negara menjadi calon bebas apabila mereka tidak bersetuju dengan calon pilihan pucuk pimpinan UMNO. Mengetuai pemberontakan dalaman UMNO ini adalah Naib Ketua Wanita UMNO Malaysia Datuk Kamilia Ibrahim yang bertanding sebagai calon bebas di Parlimen Kuala Kangsar. Bekas Timbalan Menteri Pertanian, Datuk Seri Muhammad Sharif Omar pula bertanding calon bebas di Parlimen Tasik Gelugor dan Dun Sungai Dua. Di Tasik Gelugor, Sharif melawan calon BN Syabudin Yahya dan calon PAS Tan Sri Rahman Maidin. Ketua Pemuda UMNO Sepang Suhaimi Muhammad Ghazali pula bertanding calon bebas di Parlimen Sepang. Turut bertanding di situ adalah seorang lagi AJK UMNO bahagian Sepang, Hanafiah Muhammad. Ketua Penerangan UMNO Cawangan Sungai Besi, Mukhtar Salahuddin pula bertanding di Parlimen Bandar Tun Razak sebagai calon bebas. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.